أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله شكر جداً لك يا رب العالمين dapat lagi kita oleh الله سبحانه وتعالى Untuk kita sama-sama berada dalam majlis ilmu pada pagi yang berbahagia ini mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sedang pendengar, penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Kita mendoakan mudah-mudahan kita semua sentiasa berada di dalam rahmat, kasih sayang dan inayah penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan uh, kita selamat daripada uh, berjangkit dengan wabak yang menular ini iaitu wabak COVID-19 dan uh, mudah-mudahan kita dikurniakan taufik dan juga hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita senantiasa berada di rumah ataupun berada di mana-mana sahaja tempat yang kita uh, menyelamatkan diri kita daripada wabak tersebut seperti mana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu kita lari daripada wabak seperti mana kita lari daripada uh, singa jadi duduklah di mana pun mudah-mudahan kita sentiasa menambahkan ilmu kita pada jalan Allah Subhanahu wa taala dan dalam masa yang sama kita juga uh, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah Tuan-tuan dan puan sidang pendengar dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Pada pagi ini kita akan sambung pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah karangan Imam At-Tirmizi rahimahullah yang mana kita akan membicarakan berkaitan dengan pakaian yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya itulah hadis yang pertama daripada Ummu Salamah isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata kana ahabbu siap ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis iaitu lah kata Ummu Salamah isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pakaian yang paling disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah qamis. Qamis ni apa dia tuan-tuan? Qamis ni iaitu lah Uh, baju yang berlengan panjang. Uh, baju yang berlengan panjang. Kita kata kalau kata seluar ni, iaitu lah seluak uh, yang labuh dia sampai ke betih. Uh, dia bukan uh, ngam-ngam sui je orang kata bawah lutut. Uh, kalau kata uh, tangan dia bukan cukup-cukup ya -cukup, sampai ke siku. Tapi Nabi dia suka baju dia lengan panjang. Tentang perempuan sinang pendengar dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Kalau hadis yang kedua dan yang ketiga pun dia lebih kurang sama saja daripada Ummu Salamah juga menyatakan akan perkara yang sedemikian. Hadis yang seterusnya saya ambil iaitu hadis daripada Asma binti Yazid. Dia berkata kana kum muqamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rusuh. Iaitu lengan baju kamis bagi nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sehingga pergelangan tangan tuan-tuan sehingga pergelangan tangan ataupun kita katakan sebelum pergelangan tangan ni ataupun selepas pergelangan tangan maka kita nak tahu macam manakah baju baginda nabi sallallahu alaihi wasallam sebab ada di dalam apa yang disebutkan sebagai uh, kitab al-kaba'ir Iaitulah karangan Imam Az-Zahbi Rahimahullah. Terdapat padanya dosa besar itu. Iaitulah melebihkan ataupun melabuhkan pakaian. Kalau kita kata melabuhkan pakaian sudah tentu pada bahagian kaki. Pada bahagian bawah itu dia lebih daripada mata kaki. Ataupun ka'bain. buku lali kaki kita tu Ataupun dari segi tangan Dia lebih daripada pergelangan tangan ni Jadi kita nak tahu Nabi ni baju dia kata tangan panjang. Tangan panjang ni sampai lebih kepada pergelangan tangan ataupun kurang daripada pergelangan tangan ni. Maka sudah tentulah baju baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun lengan panjang, tangan panjang, maka dia tidak sampai kepada uh, pergelangan tangan tidak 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 melebihi kerana apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asfala minal ka'baini fa huwa fi apa yang lebih daripada dua mata kaki ataupun yang lebih daripada dua pergelangan tangan dua pergelangan kaki tu maka ianya akan berada di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala wa min zalik jadi tuan-tuan kita rasa bahkan saya merasakan kebanyakan daripada kita yang mungkin bila dia pergi tempah baju yang mungkin bila dia pergi buat baju raya buat jubah ke buat tempahlah apa-apa pun kebiasaannya sememangnya Tukang jahit tu sendiri dia akan ukur. Dia tak akan ukur sampai betul-betul berada di pergelangan tangan. Mungkin dia akan buat kebiasaannya berada di tengah-tengah tangan kita ni. Tahu ni. Ni, ni nak panggil apa pun tak tahu ni. Uh, apa nama ni. Ni tapak tangan kita tahu ni ni. Uh, dia akan ukur sampai sini. Biasanya lah. Sebab dia nak bagi kedok-kedok sikit. Tuan-tuan jadi kita yang duk mengaji sunnah ni tiba-tiba kita marah dekat tukang tukang ukur tu dia kata apa hang ni tak tak ikut sunnah ke apa tak mengaji ke apa ke. orang jangan sampai lebih pada kalau dia nak buat macam tu kalau individu tuan punya baju tu yang diukur tu nak buat macam tu tak apalah tapi janganlah dia marah dekat tukang jahit tu sebab lagi takut tukang jahit tu buat pendek dia kata ni hangpa jangan duk pi dah kedai Pak Long ni aku pi kedai dia dia jahit bagi pendek dan sebagainya sebab ah ha, ia itulah iaitu lah uruf pada masyarakat zaman sekarang memang baju lebih sikit daripada pergelangan tangan, panjang sikit ke apa ke dia tak menjadi masalah. Uruf itu berjalan, uruf itu berlaku. Kerana apakah yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa yang lebih daripada pergelangan tangan, apa yang lebih daripada pergelangan kaki itu dia akan berada di dalam neraka? Kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu pada zaman itu memang Uh, untuk mendapatkan baju, untuk mendapatkan pakaian yang banyak itu cukup payah, cukup sukar keadaan para sahabat. Hatta sahabiyah perempuan yang bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bolehkah kami nak semayang? pakai sehelai saja pakaian?" Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aw li kullukum aw li kullukum sauban?" Awak dekat hampa semua ni pakai ada dua helai pakaian ke? So tuan-tuan, menunjukkan di sini cara Nabi jawab tu Nabi bertanya. Nabi bertanya balik. Boleh tak kamu uh, kami ni nak semayang pakai satu helai pakaian? Nabi jawab macam seakan-akan memberi pahaman kepada kita semua bahawa pada zaman itu bukan semua orang ada dua helai pakaian. Siapa yang ada satu pakai satu. Jadi tuan-tuan pada ketika itu, pada zaman itu para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in hatta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sukar untuk nak mendapatkan pakaian. Nabi ni gagah banyak yang kita mungkin akan bacakan sehari ini pasal apa tuan-tuan? Pasal yang nu bagi hadiah, orang ni bagi maharaja rum. bagi hadiah dan sebagainya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan akan pakai. Okey. Jadi uh, sudah tentu kalau dalam kitab Al-Kabair karangan Imam Az-Zahabi rahimahullah yang membicarakan berkaitan dengan apa yang disebutkan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada pergelangan tangan lebih daripada pergelangan kaki itu maka ianya adalah berdasarkan kiber iaitu lah sombong iaitu lah untuk riak orang lain nak tengok dan sebagainya tetapi kalau lah pada zaman kita sekarang dah tak ada dah ai saya ni bagi lebih sikit ni supaya orang lain tengok baju dah kebiasaannya tidak ada dah perkara yang sedemikian tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala sekalian kita sambung kepada hadis yang seterusnya daripada Qurrah bin Yas bin Hilal dia berkata ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi min mudainati linu, wa inna qamisahu la mutlaqun au qala zirru qamisih mutlaqun qala fa adkhaltu yadi fi jayb qamisih famasistul khatim Hadis yang telah pun diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Tirmizi dan juga Ibn Majah. Kata Qurrah bin Iyas bin Hilal. Dia berkata, Aku pergi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan rombongan daripada kabilah Muzainah. Iaitulah kabilah Muzainah ni dia adalah Bani Mudar. Ha, terdapat di dalam Bani Mudar. Bagi menyatakan bay'ah kepada baginda Nabi SAW. Dia nak pi ni dia nak berbay'ah. Dia nak berjanji setia ataupun kita kata law ni ni pi sokong lah ha, pi pi orang panggil apa ramai-ramai uh, ni uh, belarak kan ataupun kita pi ni nak menunjukkan tanda sokongan nak pi berbaik ah oh. nak kata taat setia saya sokong kamu saya sokong parti ni saya sokong pak cik ni untuk nak diangkat sebagai jawatan apa-apa ha, tu pi berbaik ah oh. nak pi menjanjikan taat setia Kan? pada zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nah tapi kalau macam kita lah mungkin mungkin aa, lebih lagi orang nak nampak kata eh ni ramai-ramai ni siapa hak betul-betul sokong saya kami hak betul-betul sokong ni yang ada memorandum yang ada nama kami dalam kertas kami tanda tangan ah tu lebih lagi pada zaman kita lah okey jadi dia pun uh, dia berkata dia pergi untuk nak berbai'ah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dikatakan uh, wa inna qamisahu la iaitu lah uh, ketika itu baju baginda nabi kamis baginda nabi SAW, alaihi wasallam ni tak boleh kita nak kata mutlak uh, apa nama uh, macam ayat mutlak tu kan tapi maksud mutlak ini adalah dari segi perkataannya ialah terbuka kan terbuka Iaitulah baju baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kamis dia sedikit terbuka. Iaitulah ataupun maksudnya di sini butang baju. Ha? Atau kala zirru kamisihi mutlakun ataupun butang baju baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dia sedikit terbuka. Tuan-tuan dan puan-puan, sinar pendengar oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya ada baca saya tak ingat, saya minta maaf betul-betul. Saya tak ingat terbaca di mana. Tetapi, apa yang selalunya, iaitulah, bagi Nabi SAW, dalam kebanyakan perkara, memang, yang kanan ini, melebihi yang kiri. Ah, ha, yang tu selalunya. Dalam nak buat benda yang baik, melebihi yang kiri. Ha, yang tu kita pun tahu. Nak masuk masjid, kita masuk kiri kanan Nak keluar masjid, kita keluar kiri-kiri ke ha, Tapi nak masuk bilik ayam Dia buruk Maka kita masuk kiri-kiri, ke kita keluar kiri-kanan ke Tuan-tuan, saya ada terbaca di satu tempat Saya tak ingat dalam Makalah mana, jurnal dekat mana ke, Yang mana menceritakan berkaitan dengan Sebenarnya Kalau nak mengikut pakaian pun Hatta dalam berpakaian Baju kita ni Kalau tuan-tuan tengok, mungkin pada pandangan tuan-tuan depan ni Ni yang ni ni duk atas Duk ada di belah atas Yang ni ni sebenarnya adalah di sebelah kiri Yang kanan ni berada di bawah Sebenarnya yang lebih baik adalah Sudah tentu yang kiri ni duk di bawah Yang ni ni kanan dia berada di sebelah atas Hatta dalam bak kancing baju Dia kata, hai, hampir tak tu ke? Ya, sudah tentu yang, yang ni kalau yang mengikut Yang terbaiknya Yang kanan ni berada di sebelah atas Daripada yang belah kiri. Tapi law ni tuan-tuan, dia memang jadi terbalik. Kita tak boleh nak kata apa. Kadang-kadang, apa yang kita katakan ini, protokol. Kan? Protokol ni, baju lelaki belah kiri, kancing dia kena berada daripada belah, kan, belah kanan. Ha. Kalau saya pi kursus protokol dulu, ada satu kali tu, dia kata nak potong, kena potong menggunakan tangan kanan. Pegang pisau tangan kanan. Nak makan, cucuk makanan tu kena cucuk dengan tangan kiri, suap gunakan tangan tangan kiri. Yang tu protokol. Dia dah terkeluar daripada apa yang syariat, apa yang Islam kita ajak makan menggunakan tangan tangan kanan. -tang. Jadi yang tu saya nak beritahu kadang-kadang ada perkara yang protokol yang mengikutkan kepada etika Uh, kebangsaan, etika, peradaban sesuatu kaum ni dia dah mula menyelisihi perkara syarak. Hatta baju yang saya pakai pun sebab apa? Bukan saya order, bukan saya tempah tapi baju ni memang kita katakan dah dibeli siap. Tak apalah tak ada nak berkira sangat. Lagi pi beli siap suruh pi habaq di kilang, pi tukar semua pula payah cerita. Kan? Jadi sebenarnya kalau yang terbaik, maka begitulah. Kalau boleh untuk kita mengataskan yang di sebelah kanan daripada yang belah kiri. Ha, tapi yang tu bukanlah perkara yang besar. Kalau siapa yang mampu untuk nak menjalankan syiar tersebut, dia berbangga dengan melebihkan yang kanan daripada yang yang belah kiri untuk berada di atas dan sebagainya, maka sudah tentu uh, dia cuba untuk membangunkan syiar bagi Nabi SAW. Mudah-mudahan ada fadilat uh, yang akan dikurniakan oleh Allah dan juga Rasulnya. Tuan-tuan dan perempuan, sedang pendengar dirahmati oleh Allah SWT sekalian. Dan dalam hadis ini dia kata, terbuka sedikit butang baju baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi kemudian aku pun memasukkan tangan aku ke dalam baju baginda Nabi melalui leher kamis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku menyentuh tanda kenabian yang berada di belakang bahagian badan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan apa yang kita boleh nak nak ceritakan di sini Iaitulah hadis ini juga menceritakan baju Nabi ini memang baju yang ada kancing, ada zir. Jadi bolehlah kita memakai baju yang juga ada kancing. Jangan pula kata ni ham pakai baju tak ada kancing, tak sunah ni. Ah oh, tak boleh kata begitu. Ha, tapi ini kita katakan baju yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan kita kata kita menafikan. Nabi SAW tak pernah pakai baju tangan pendek. Pakai baju tangan panjang sedia. Baju tangan pendek. Haram pakai. Tak ada langsung. Tidak. Tetapi baju yang disukai oleh baginda Nabi SAW. Iaitulah baju yang bertangan panjang. Yang berlengan panjang. Ha? Berlengan panjang lah. Kadang sebut tangan panjang ni ikut tuan-tuan duduk dengar macam bunyi pencuri pula. Ha? Walaupun sebenarnya tu bahasa yang memang kita selalu guna pakai nak tangan panjang, tangan pendek. Kita sebut tangan panjang. Okay. Sebenarnya tak ada masalah. Lah, macam mana pun. Baik. Hadis seterusnya daripada Sayyidina Anas bin Malik. Dia berkata, an Nabi SAW kharaja wa huwa yattaki'u ala Usamah bin Zaid. Alaihi sawbun qitri. Qad tawashaha bihi fasalla bihim. Iaitulah kata Anas bin Malik. Nabi SAW satu hari keluar. Dan ketika itu Nabi SAW Uh, apa nama sedang uh, keluar daripada rumahnya ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam masih lagi dalam keadaan sedikit sakit dan Nabi sandak sikit dekat Usamah bin Zaid dan, dan ketika itu dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia memakai Thawq qitri satu pakaian yang diperbuat daripada qitri qitri ini apa dia tuan-tuan qitri ini ialah kain kasar kain yang kerah sikit yang daripada uh, kapas yang ada lain-lain dia berjalur-jalur. Iaitu dikatakan qitri ini sama ada daripada Yaman ataupun daripada Qatar ketika itu. Qitri bunyi pun Qatar kan. Dia macam kain keras sikit. Tonton kalau tonton tengok orang Qatar pun dia pakai jubah dia, oh kita nampak action. Ha. Kita nampak dia pakai jubah dia pun dia pakai tu keras duduk, jalan keras steady gitu kan jadi saya pakai jubah saya ni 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 pilih kain jin sikit ha, bukan berkenaan jin pasal memang tak ada lagi saja nak memper, memperbagaikan jenis-jenis jubah sebab tu nampak macam kedok-kedok kan ha, jin ni dia tak dia tak dia tak nampak syoklah nampak straight-straight ni walaupun kita seterka dah tapi yang belah Qatar tu kain depa tu habis-habis basuh ya gantung bagi straight gantung-gantung tu tak payah seterka apa dah elok keraslah ya? kain dia memang jenis nampak kerah. Orang-orang Arab Qatar pun bila dia pakai tu nampak seteri, nampak cekang dengan tangan-tangan duduk jalan action dan nampak. Walaupun dia tak action saya, saya kata ialah nampak macam oh steady cantik ya. Jangan tu kita nak bagi tahu. tapi yang tu pada zaman sekarang lah. Pada zaman Nabi wallahu taala alam kain tu macam mana? Tetapi nak bagi tahu maksud saubun qitri ini iaitu lah kain yang sedikit keras daripada kapah yang dia diperbuat daripada negara-negara sebelah sana Yaman ataupun Qatar. Qattaw Shahabi yang mana telah pun uh, dislempangkan juga di atas bahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam nak keluar solat berjemaah bersama dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Iaitu lah uh, yang Nabi gunakan ini bukannya kain kain yang Nabi pakai dekat badan. Yang ni kain, kain yang di, diletakkan di, di atas leher, apa nama uh, badan ni diselempangkan ni maksudnya mungkin kita kata ianya adalah uh, bahasa yang lebih tepat kita panggil selendang. Nabi ambil kain kain yang kerah tu yang diperbuat pada Qatar yang diperbuat daripada Qatar ataupun nyaman itu daripada kain kapas yang kerah berjalur-jalur itu Nabi selempangkan letak ke atas bau dia. Yang ni kita kata juga adalah pakaian yang uh, sering kali diletakkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas bahu baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey baik. Hadis yang seterusnya Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri Iza stajadda sauban sammahu bismih imamatan aw kamisan aw rida'an Shu'ma yaiqool Allahu ma lakaalhamdu kama kaso'tni, as'aluka khiru wa khir ma suni'ala, wa'a'muzukum inshirhi wa shir ma suni'ala. Atau kemalak hadis ini telah pun diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud enggak tirmizi hadis hasan sahih uh, dikatakan Nabi saw apabila memakai sesuatu pakaian yang baru Nabi saw akan menyebut namanya contohnya Nabi pakai serban Nabi buat elok Nabi kata hazihi imamatun ini adalah serban. Jadi bila Nabi uh, letak Nabi pakai baju yang bertangan panjang hazihi hadha qamisun ini adalah kemis ini adalah baju lengan panjang. Ataupun Nabi letakkan sesuatu dekat atas bau dia Nabi letak Nabi sebut hadha ridaun ini adalah selendang. Nabi akan sebut bukan Nabi Uh, tak taqti tapi nabi nak sebut supaya nabi nak menunjukkan tanda ni'mat nabi nak menunjukkan bahawasanya orang lain pun tahu rupanya oh yang ni yang dimaksudkan oleh nabi yang ni yang dipakai oleh nabi ridaun qabisun uh, apa nama imamatun somban uh, baju lengan panjang ataupun uh, apa nama tadi kita kata selempang selendang yang diletakkan di atas bahu. Ha? Jadi Nabi akan sebut macam kita tak ada lah di rumah bila pakai yang ni spender, yang ni boxer, yang ni seluar pendek. Kan? Lebih kurang macam tu lah maksud dia apa yang Nabi saw sebut bila Nabi pakai sesuatu pakaian yang baru. Tapi dah kita hari ni pakai boxer, esok pakai boxer, kemarin pakai boxer, lusa depan dua hari ke apa ke, duduk setiap hari duduk pakai boxer. Yang ni boxer kan. Tak payahlah maksud dia yang bila nak menunjukkan tanda pakaian ini pakaian yang baru. Kita tak pernah pakai. Oh saya hari ni baru beli kot lah. Hari ni nak pay mesyuarat. Tak pernah pakai lagi kot sepanjang umur ni. Kan? Panjang hidup. Ambil kot tu pakai yang ni ni kot. Masya Allah. Hebat asal pakai kot. Jadi Nabi pakai kot tak? Nabi tak pakai kot. Cuma kita nak bagi tahu apa? tanda ni'mat tu kita buat macam Nabi SAW alaihi wasallam buat. Kita pakai pakaian yang baru, kita sebut dia, kita nak bagi tanda rasa kita gembira, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan dan -tuan, puan, senapeng dengar rahmatih oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kemudian bila Nabi pakai, Nabi akan baca Allahumma lakal hamdu kama kasautani. Ha? Ya Allah, seluruh segala pujian untukmu sebagaimana engkau memberikan aku pakaian aku memohon kepadamu kebaikan pakaian ini juga kebaikan sesuatu yang diciptakan untuknya dan aku berlindung kepadamu daripada keburukan pakaian ini dan keburukan daripada segala sesuatu yang diciptakan untuknya ha jadi kadang-kadang kita nampak pakaian tu baik tetapi orang yang buat pakaian tu dia bubuh dengan penghinaan dia bubuh dengan celaan dia bubuh dengan benda-benda yang mungkin menggatalkan kita. Kita tak tahu orang nak buat buruk dekat kita. Jadi Nabi dia pakai dia minta kebaikan yang ada pada pakaian tu, kebaikan yang diciptakan pada pakaian itu. Minta berlindung daripada keburukan pakaian itu sendiri, minta berlindung daripada keburukan yang mungkin orang buat untuk pakaian tu nak menjadi kemudaratan kepada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atau kita nak pakai pun kita boleh juga minta perkara yang yang sedemikian. Nabi akan sebut apa-apa yang dia nak pakai dia akan sebut nama benda tu dia akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Hadis yang seterusnya uh, yang telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim daripada Anas bin Malik kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu alhibarah pakaian yang paling disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya sebelum ini kita kata baju tangan panjang yang ini yang disebutkan dalam hadis ini iaitu Al-Hibarah. Hibarah ni juga kain yang diperbuat daripada Yaman. Iaitulah kain yang diperbuat daripada kapas dan berhias-hias. Dan ianya adalah mempunyai jalur-jalur. Sama ada jalur itu kala hijau, jalur itu kala merah ke, jalur itu kala apa-apa Maka yang ni kita panggil Al-Hibarah. Kain berjalak. Macam kebiasaan orang pakai apa nama? kain pelekat. Kain pelekat ni biasanya dia berkotak, dia berjalur. Maka begitulah juga dengan uh, apa nama baju yang disukai oleh Nabi SAW. Dia ada jalur, dia ada bahasa orang panggil learning berjenis sikit. Orang kata apa? Ada striking. Uh, ada strike lah. Okay? Nak bagi nampak tu. Lah. Hadis daripada Abu Juhaifah. Dia berkata, Ra'aitu Nabi SAW wa'alaihi hullatah hamra' Ka'anni anzur ila bariqi saqaihi qala sufyan uraha hibarah. Dikatakan aku melihat baginda Nabi SAW memakai pakaian yang berwarna cerah. Kan? Yang berwarna cantik cerah. Hamra ni halat hamra pakaian berwarna merah. Merah cantik lah cerah. Seolah-olah aku melihat kilauan cahaya memancar daripada kedua-dua betis baginda Nabi SAW. Saq. Ha? Kanzur ila barik sakai. Barik ni apa tuan-tuan? Memancar. Memancar. Kemilau. Saqai. Saqai itu. Saq ini adalah betih. Kalau kita uh, tengok dekat pokok. Pokok saq. Apa dia saq pada pokok? Saq pada pokok itu adalah batang. Batang pokok. Kan, dia dia ber, apa? dia berdaun-daun ke atas ranting dan sebagainya tu. Hak batang ni kita panggil apa? Sak. Ha, yang tu dikatakan. Maka dikatakan oleh Abu Juhaifah, aku tengok cantiknya kulit baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini macam bercahaya, macam putih, seronok, bersih ya tengok eh. Jadi dia kata sampai macam itulah. Qala Sufyan uraha hibara dan uh, Sufyan ini iaitulah Sufyan Ats-Thauri dia berkata pada pendapatku pakaian yang dimaksudkan iaitu lah yang berwarna merah tadi ni al hibarah macam yang kita baca pada hadis Anas bin Malik yang sebelum tu iaitu lah al -Hibarah. satu kain yang apa nama ada berjalur tadi ni ha iaitu lah kalau kita lihat juga Ibn Battal dia menyatakan bahawasanya pakaian yang paling mulia bagi orang penduduk di Yaman iaitu al-hibar. Ibn Battal berkata dengan perkataan yang sebikan. Hatta Ibn Qayyim juga menyatakan al hibarah ini adalah satu kain yang bersulam berwarna merah yang disulam dengan kala hitam. Ada sikit sulaman-sulaman jalok-jalok dia. Okey. Uh, yang ini pendapat-pendapat yang dikeluarkan oleh para imah <coughs> Baik, tuan-tuan. Uh, hadis ni saya duduk nampak macam ada beberapa lagi banyak sikit Jadi saya rasa untuk uh, pada pagi ini uh, cukuplah kita ambil uh, daripada hadis berkenaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ni dulu kan kita akan sambung pada uh, lusa begitu kita akan sambung lagi. Beberapa jenis pakaian yang dipakai oleh baginda Nabi SAW, hadis-hadis yang terkandung di dalam bab ini, masih ada beberapa lagi yang perlu kita terangkan. Yang kata, kalau saya cuba untuk habiskan dalam tempoh pagi ini, mungkin dia makan masa lebih banyak lagi lah. Jadi, saya rasa... Uh untuk bab yang ke-8 ini bab yang membicarakan berkaitan dengan pakaian yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup setakat ni mudah-mudahan kita ambil lah apa yang baik uh, daripada apa yang telah pun disampaikan iaitu lah berkaitan dengan pakaian Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam pakaian yang Nabi suka yang berlengan panjang pakaian Nabi juga ada yang punya ikan cing. pakaian Nabi juga iaitu lah pakaian yang uh, ada jalur-jalurnya pakaian Nabi juga iaitu ada yang Nabi letakkan di atas bahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selendang. Jadi tuan-tuan mudah-mudahan uh, kita buatlah apa-apa pun mudah-mudahan apa yang kita buat ini kita tunjukkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertepatan dengan kehendak syarak. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan ganjaran yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi uh, saya rasa untuk pagi ini cukup setakat tu. Kita sama-samalah uh, jaga diri dan juga kesihatan uh, yang sebaik-baik mungkin uh, Kalau nak keluar rumah tu Pakailah face mask Pakailah hand sanitizer guna yang sebaik-baik mungkin Jaga jarak di antara kita dengan orang-orang lain uh, bersentuhan dan uh, kalau perlu kepada tempat-tempat yang mungkin untuk kita menggunakan glove kita guna glove glove tu pula dibuang di tempat yang sebaik-baiknya jangan dibawa balik di rumah dan seterusnya uh, stay at home Uh, hashtag perlis mengaji Mudah-mudahan yang baik itu datangnya daripada Allah Yang lemah salah dan silap terkasarnya bahasa itu Datangnya daripada diri saya sendiri Aku lukau lihaza wa astagfirullahaladzim liwalakum Wa bilahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh